Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe channel aku. Kepada yang baru datang, aku ucapkan selamat datang. Okey, di video yang lepas kita dah unboxing satu wireless mic daripada Synco. So hari ni aku nak buat sedikit penerangan tentang macam mana nak charge dia, macam mana nak pairkan dia, dan aku akan buat audio test juga. Kalau kita sempat, kita akan keluar jalan keluar. Okey. So ni adalah transmitter dengan receiver dia. Dua-dua ni aku dah charge. Wire dia macam ni lah. Wire dia ada dua ni. Satu tempat cucuk, ada dua tempat cucuk. Simple. Korang semua bawa satu wire saja, korang dapat charge dua sekali. Nikmat apa lagi yang korang nak dustakan? Memang easy. See, aku ada power bank kat sini. Aku try cucuk dulu. So nampak dia akan keluar lampu warna hijau, maknanya dia tengah charge. So semalam aku dah charge juga. Bila penuh, lampu hijau ni akan padam. So tak ada lampu, so maknanya dah penuh. Okay, kita pergi ke ni. Korang kena ambil wire kabel ni yang ada lubang phone. Okay, jangan silap Okay, yang ni, yang langkau ni, korang cucuk dekat tulisan out, dekat receiver. Okay, cucuk. Dan yang ni, korang boleh cucuk dekat handphone, audio jack 3.5 TRRS. So untuk handphone aku tak ada audio jack. Jadi aku kena cari adapter. Aku kena guna adapter. Ni adapter dia. Aku beli dekat Shopee juga. Kalau korang nak, aku akan sertakan link juga dekat description nanti. Daripada type C ke 3.5. So cocok dia terus kat sini. And then kita dah boleh on. Okay, korang boleh terus on kan. Okay, bila korang on, dia akan keluar lampu warna biru, kelip-kelip. Jadi korang kena on lagi satu transmitter ni. Okay, nampak bila aku on je transmitter ni, lampu dia dah tak kelip. Jadi bermakna kedua-dua benda ni dah pair lah, dah pairing. So dah boleh guna. Dan aku tinggal cucuk je lah dekat handphone aku. And then kejap lagi kita akan buat. Aku setting dulu. Lepas tu kita akan tengok audio daripada wireless mic Synco ni. Okay ke tak? Okay guys, ini adalah audio daripada wireless mic Synco. So macam mana, okay ke tak okay? Kita test dulu. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe aku. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So macam mana, okay ke tak okay audio dia? So lepas ni kita nak try pakai dead cat pula. Okay guys, ini adalah audio daripada Synco pakai dead cat ni, bulu-bulu ni. So kita try intro dulu. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So macam mana audio quality wireless mic ni dengan menggunakan dead cat? Korang boleh komen-komen dekat bawah. Okay, kita nak try clip mic dia pula. Okay, ini adalah audio daripada clip mic yang kita cocok terus dekat transmitter ni. So macam mana quality audio dia? Kita try intro sekali. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So macam mana audio dia? Korang boleh komen-komen dekat bawah. Okay guys, aku nak try sangkut dekat baju pula. Kita tengok audio dia macam mana, jelas ke tak jelas. Okay guys, aku dah sangkut dekat baju ni. So aku akan intro sikit. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So macam mana, jelas tak kalau aku sangkut dekat baju ni? Sebab tadi video yang tadi tu kita direct kan dekat depan mulut. So ni kita sangkut dekat baju. So macam mana korang komen-komen kat bawah audio dia macam mana, okay ke tak okay? Okay, so kita nak try pakai dead cat pula. Okay guys, kita dah pakai dia punya dead cat. So macam mana dia punya audio, okay ke tak okay? Kita try intro sekali. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So okay ke tak okay? Kalau okay kata okay, kalau tak okay pun korang boleh tulis komen kat bawah. So kita nak try dia punya clip mic pula. Okay guys, sekarang aku dah pakai clip mic ni. So macam mana dia punya audio quality, okay ke tak okay? Kita try intro sekali. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So macam mana audio untuk wireless mic Synco ni? Direct guna transmitter dan juga clip mic ni. So macam mana korang punya ni impression, okay ke tak okay? So kejap lagi kita akan try jalan dekat luar pula, tengok dia punya distance. Tapi aku tak nak jalan jauh-jauh lah, mungkin dalam around 30 meter je. Jauh-jauh sangat pun panas ni. Kejap lagi aku set up dulu, kita try dekat luar pula. Okay guys, aku dah dekat luar ni. Okay, kita try jalan sikit.
So sekarang aku kat luar pagar. Okay, aku dah keluar rumah. Aku dah jalan kat duiran sebelah. Okay, aku dah selang 2 rumah lagi. Okay, aku dah sampai rumah yang ketiga. So macam mana audio aku, okey ke tak okey? Kalau okey boleh roger. Korang boleh komen-komen. So aku akan intro sikit. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So macam mana audio aku, okey ke tak okey? So kita datang masuk balik rumah. Okay guys, so macam mana audio aku dekat luar tadi, okey ke tak? Sebenarnya dekat luar tadi tu aku tak cakap macam aku cakap dalam rumah ni. Sebab bila aku keluar je rumah, banyak pula makcik-makcik. Segan pula aku. Kang dia ingat aku gila pula cakap seorang-seorang kan. So itu sajalah review kita untuk hari ni. Yang review untuk wireless mic Synco ni, kalau korang rasa okey, korang boleh komen-komen dekat bawah. Oh, ini ada sedikit tip yang aku akan berikan kepada korang untuk menggunakan external mic ni. Kadang-kadang bila korang nak pakai external mic ni, ada setengah handphone yang dia tak support tau. Bila korang cocok je dan korang on kan kamera yang korang ada kat dalam handphone tu, dia akan jadi bisu, tak ada audio. So jalan penyelesaian dia, korang download satu software iaitu Open Camera. So Open Camera ni bila korang download, barulah boleh guna external mic ni. Tapi tak semualah. Ada setengah handphone, macam handphone aku memang tak boleh. Memang kena guna software Open Camera tu. Untuk handphone lain korang kena test dulu lah. Kalau handphone korang okey. Kalau handphone korang tak okey, korang memang kena pakai apps Open Camera tu. Okay, so sampai di sini sajalah review kita pada hari ni. Kita jumpa next video. Assalamualaikum. Thank you so much. Dan jangan lupa subscribe channel ni supaya aku boleh buat lagi video-video seterusnya. Thank you for all. Bye bye. Assalamualaikum. See ya.